السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar Alhamdulillah kita rafa'kan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita kekuatan dan kesihatan dan kita hidup di dalam bulan Ramadan dan menunaikan tuntutan fardu ain yang diwajibkan ke atas kita sebagai hamba Allah yang menunaikan bulan puasa di bulan Ramadan dan mudah-mudahan puasa kita ini diterima oleh Allah dan menjadikan ianya pemberat amalan-amalan soleh kita yang memudahkan bagi kita jalan ke syurga amin ya rabbal alamin pada pelajaran yang lepas kita telah bicarakan persoalan berkaitan dengan tiupan sangka kala dan kita telah membahagikan pendapat yang paling kuat dan rojah mengatakan tiupan sangka kala terbahagi kepada dua Tiupan sangka kala yang pertama adalah tiupan sangka kala yang menghancurkan alam semesta dan tiupan sangka kala yang kedua adalah tiupan yang menghidupkan. Dan apabila dihancurkan alam semesta, ya, kehancuran yang tidak ada tolok banding, maka Allah hidupkan kita semula dengan keadaan yang kehidupan yang satu Maksudnya dijadikan daripada benih yang kita dah bincangkan pada pelajaran yang lepas Bahawa benih itu adalah tulang sulbi Ataupun ajabudzanab aj uh, aj Merupakan satu tulang yang Allah jadikan bersifat tidak dihancurkan oleh bumi Bumi tak, mengha tak dapat menghancurkannya Dan tulang ini Amat menarik sekali Ya Amat menarik sekali kedudukan tulang ini seolah-olah dia adalah satu apa yang kita nak bagi misal chips yang ada pada diri kita. Yang ini maklumat semuanya ada pada diri kita pada tulang tersebut. Sehingga kan bila tulang itu diletakkan di mahsyar nanti dia hidup macam mana kita sekarang ni bentuk kita maksudnya rupa kita dihidupkan begitu dan semua maklumat ada di dalam tulang tersebut. Subhanallah, maha suci Allah. Ya. Jadi sebelum tu kita baca ayat al-Quran di dalam surah Ibrahim ayat yang ke-48. Untuk menceritakan keadaan kita bila berada di sana tidak lagi seperti mana kita berada di sini. <tuh> Surah Ibrahim ayat yang ke-48 muka surat 261 juzuk ke-13 surah yang ke-14 Allah berfirman A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Yauma tud yauma ardu ghairal ardi was samawat wa barazulillahi wal وبرزوا لله الواحد القهار yaitu pada hari ketika bumi digantikan dengan bumi yang lain dan demikian pula langit dan mereka semuanya di padang mahsyar berkumpul menghadap kehadrat Allah yang maha esa lagi maha perkasa okey Bumi di sana tidak sama dengan bumi di sini. Habis kita beriman berhenti jangan banyak bicara. Ya, nak mem, nak samakan tak boleh kerana ianya persoalan ghaib, ya. Belum sampai kepada kita khabar ataupun perlihatan kita. Cuma yang kita dapat adalah khabar melalui wahyu kalam Allah kita beriman seperti mana yang Allah katakan. Bagaimanakah bentuk bumi ini yang bakal kita duduk akan kita sampai ini yang disebutkan bumi mahsyar? Nanti kita akan sampai terangkan. Yang penting di antara perkara yang paling menakutkan juga, bahawa bumi ini dah bukan bumi seperti bumi dunia. Dengan arti kata lain, hanya Allah yang mengetahui keadaannya. Dan matahari waktu itu mengikut keadaan hamba-hambanya ya keadaan kepanasan matahari bila sebut matahari berarti panas ya yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan sehingga jaraknya dikatakan bahawa satu mil satu batu sahaja okey jadi itu kedudukannya kemudian di sinilah datang keadaan yang orang yang akan dibangkit dari tulang sulbi itu Allah memberi misalkan di dalam Al-Quran terlalu banyak Apabila al-Quran itu menceritakan air hujan datang, air datang, uh, uh, hujan datang dan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Maka kebiasaannya ulama mengatakan ianya menceritakan keadaan kita akan dibangkitkan begitu. Ya. Misalan di dalam al-Quran Allah uh, menceritakan dalam surah al-Hajj. Cuba buka surah al-Hajj. Surah Al-Hajj surah yang ke-22 Juzuk 17 muka surat 322. Nampak ya? Okey. Ayat yang kelima. Kita ambil bahagian akhir ayat yang kelima tu. Ayat yang kelima ni permulaan Allah cerita bagaimana kejadian kita sampai kenyanyung apa semua. Lepas tu Allah mengatakan tengok ayat yang bawah tu a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Wa taral ardha hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a tazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij dan kamu lihat dan kamu lihat bumi itu kering kemudian apabila telah kami turunkan air di atasnya hiduplah bumi itu dan subur dan menumbuhkan berbagai macam tumbuh-tumbuhan yang indah ya Ayat ini mengisyaratkan bagaimana kita ni akan dibangkitkan melalui benih tulang sulbi kita tu. Ya, bagaimana benih itu bila dikenakan air dalam tempoh tertentu bumi pun terbelah dia akan keluar. Ahtazzat <tuh> warabat yang disebutkan dia nak keluar tu dengan kekuatan tu, dia ya, membelah bumi, bergegak dan akhirnya dia keluar. Itulah misalan yang Allah bagikan kepada kita bahawa kejadian kita seperti mana kejadian tumbuh-tumbuhan kembali ya dan ianya bukan lagi kejadian bagaimana kita di dalam perut ibu tu ya kejadian yang mengagumkan yang meletakkan Allah itu Tuhan yang maha berkuasa kejadian ini adalah bentuk kejadian yang lain pula tapi tubuh roh tubuh badan tu roh tu adalah kita ya kalau ikutkan Allah boleh buat tanpa perkara-perkara yang begini Cara yang begini hanya dengan ucapan kun faya kun. Tetapi bila dia melakukan perkara yang begini dengan cara yang dikatakan kehidupan tumbuh-tumbuhan balik kita beriman tanpa banyak berbicara. Ya kita beriman. Kenapa kejadian yang nak dijadikan ini adalah suatu perkara iman yang perlu kita yakin. Ya kejadian yang cukup menghairankan bagaimana Allah boleh menjadikan kita kembali dalam bentuk cara yang lain ya? dan kita berdiri dengan dalil dan tidak menggunakan akal kerana kalau ikutkan orang, orang kafir seperti Hindu penjelmaan kita kembali setelah beratus tahun ya itu kepercayaan mereka kepada badan-badan orang yang lain tetapi kita tidak kita beriman dengan dalil Al-Quran bahawa kita akan dihidupkan di alam akhirat dalam bentuk yang begitu baik Di dalam ayat Al-Quran yang lain terlalu banyak sebenarnya. Kita cuba keluarkan beberapa ayat supaya kita lihat Dalam surah Kahfi cuba tengok surah kahfi. Kita ambil sikit-sikit saja. Dalam surah kahfi surah yang ke-18 juzuk ke-15 ayat yang ke-45. Muka surat 298. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Surah ke-18, juzuk ke-15, ayat yang ke-45, muka surat 298. وَضْرِبْ لَهُمْ مَسَلَ الْحَيَاتِ الدُّنْيَا كَمَا إِنْ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا dan berilah perumpamaan kepada mereka manusia kehidupan dunia adalah sebagai air hujan yang kami turun dari langit maka menjadi subur kerana tumbuh-tumbuhan di muka bumi kemudian tumbuh-tumbuhan menjadi kering yang diterbang oleh angin dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu nak menceritakan air hujan berfungsi untuk menghidupkan ya tumbuh-tumbuhan begitu juga waktu kita berada di mahsyar maka tiupan sangkakala yang kedua berlaku maka dikatakan dalam hadis yang sahih tiupan sangkakala yang pertama kedua jaraknya 40 yang kita dah bahaskan 40 apa hanya Allah yang mengetahui. Para ulama mengatakan jangan dibicarakan. Karena ianya tidak penting bukan tidak penting apa jangan kita sebutkan berapa bulan berapa tahun berapa hari kah 40 itu. Cukup urusan itu adalah urusan Allah. Tetapi kita tengok apa intipati yang akan berlaku ya akan berlaku maka dalam tempoh itu alam semesta sunyi sepi tak ada apa-apa maka Allah hidupkan kita melalui tapak semayan yang dikatakan macam semai lah benih-benih kita ini dengan cara berlakunya hujan renyai ataupun hujan gerimis ada yang mengatakan selama 40 itu hujan berlaku wallahu alam tetapi yang kita tahu selepas 40 itu berlakulah hujan yang mana tiupan sangka kala yang kedua pun datang dan tiupan sangka kala kedua datang adalah untuk menghidupkan bukan untuk menghancurkan diikuti dengan hujan maka bangunlah kita seperti mana tumbuh-tumbuhan itu hidup mungkin kita tak perasan tapi ada di kalangan kita kalau kita tengok video, apa ni rencana bagaimana tumbuhan tu ditangkap gambar cepat kan oh, dia naik-naik-naik begitulah keadaannya maka kita akan dibangunkan dalam bentuk pertama Adam salam. sebagaimana dijadi uh, kamu dibangun uh, dalam al-Quran dalam surah al-Kahfi mengatakan kamu akan dibangunkan seperti mana kejadian awal yakni kejadian Adam tidak berpakaian bertelanjang dan tidak berkhitan dan tingginya 60 hasta okey begitulah kejadiannya kemudian Waktu itu kita melihat bagaimana kedudukan manusia yang bertelanjang di dalam hadis mengatakan orang yang pertama dipakaikan baju adalah nabi Nabi Ibrahim dan tidak dinafikan sayyidul anbiya di kalangan orang yang akan dipakaikan baju dahulu. Kemudian barulah mengikut keadaan siapa yang tidak dinafikan orang yang utama minan nabiyyi wa siddiqin wa wa salihin empat golongan ini akan mendahului orang-orang yang lain. Ya, bermula daripada Nabi, lepas tu para siddiqin, para syuhada, iwas salihin. Adakah kita boleh dapat tahap itu? Wallahu alam. Tapi para nabi kita takkan dapat tahap itu. Tetapi para siddiqin mungkin. Para syuhada was salihin mungkin. Para siddiqin cukup Abu Bakar digelarkan as-siddiq kerana membenarkan peristiwa Isra' itu perjalanan malam dari Baitul Mas Baitul uh, daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa lalu dia mendapat title As-Siddiq membenarkan apatah lagi kita ni umat akhir zaman yang tak pernah melihat Rasulullah kalau kita membenarkan risalah Rasulullah dan beriman cara Rasulullah insya-Allah saya yakin kita boleh mendapat title As-Siddiq berusahalah ya berusaha dengan keimanan yang betul-betul beriman kepada risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi selepas itu apakah yang berlaku? Maka di sanalah bermulanya perkara-perkara yang menggerunkan. Di dalam ayat al-Quran menceritakan ya, perasaan kita sewaktu hendak uh, sewaktu kita bangun daripada daripada tiupan sangkakala yang kedua. Pertama surah Yasin yang kita terangkan pada pelajaran yang lepas. Ya. Surah Yasin Surah yang ke-36 Ayat yang ke 52 لمبلسات كِتَابُ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون ان كانت الا صيحه واحده فاذا هم, فإذا هم جميع لدينا محضرون Dan ditiupkanlah sangka kala yang kedua Maka tiba-tiba mereka keluar dengan segera dari kuburnya Menuju kepada Tuhan mereka Mereka berkata Aduhai celakalah kami Siapa yang membangkitkan kami dari tempat tidur kami ini Inilah yang dijanjikan Tuhan yang maha pemurah dan benarlah Rasul-Rasul Tidaklah ada teriakan itu selain sekali teriakan saja. Maka tiba-tiba mereka semua dikumpulkan kepada kami. Okey. Dalam ayat ini menceritakan bahawa bagaimana berlaku orang yang baru bangun daripada ataupun baru hidup semula. Pertama dia mengatakan man baatana mimmarquadina hada. Ya, siapa yang membangunkan kita ni? Seolah-olah mereka itu yang ulama membahaskan seolah-olah pada waktu itu azab tidak berlaku nikmat pun tidak berlaku yang ini biasa wallahu alam adakah azab berlaku nikmat berlaku itu kita lihat kepada perselisihan namun begitu orang yang beriman tetap maintain kebaikannya ya kemudian kita melihat ada disebutkan tempikan satu tempikan ya satu tempikan maka tempikan ini kita akan sampai siapakah yang terselamat dari tempikan ini kerana tempikan ini berlaku dengan kuatnya apabila semua manusia dah dibangunkan ya dalam satu tempoh lalu berlaku tempikan yang kuat semua pensan melainkan siapa yang dikehendaki oleh Allah menjadi perbahasan ulama dalam bab itu kita tak usah bicara ya biarkanlah itu urusan Allah tetapi di antara orang yang akan selamat daripada tempikan ini ialah para syuhada orang yang mati syahid ya itu disebutkan dalam hadis tujuh kelebihan orang yang mati syahid di antaranya terselamat daripada tempikan yang kuat ya, pada ketika itu Rasulullah pun kalau mengikutkan hadis itu Rasulullah pun pengsan berdalilkan Rasulullah mengatakan apabila aku tersedar aku melihat Nabi Musa Musa gagah berdiri di bawah Arash Ar-Rahman Aku tidak tahu sama ada dia orang yang pensan dibangunkan awal ataupun dia di antara orang yang tidak pensan. Ya. Jadi itu kejadian, kejadian. Berarti hanya Allah yang mengetahui siapa yang pensan. Okey. Kemudian waktu itu juga manusia mula dikumpulkan ya di depan Ar-Rahman maka kita lihat di antara ucapan-ucapan mereka di antara ucapan-ucapan mereka yang kita sebutkan tadi, siapa yang bangunkan kita ni? Lepas tu di antara ucapan-ucapan mereka ialah ya laitani kuntu turabah. Alangkah baiknya jika aku dulu adalah tanah. Ya. Dan di antara ucapan-ucapan mereka yang berkaitan dengan masa yang disebutkan oleh Allah pertama di dalam surah Ar-Rum. Lihat berkaitan masa. Surah Ar-Rum Surah yang ke-20 30 Surah yang ke-30 Ayat yang ke-55 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Wa yawma taqumus sa'atu yuqsimul mujrimun ma labithu ghayra sa'a kadzalika kanu yufakun Dan pada hari terjadinya kiamat bersumpahlah orang-orang yang berdosa mereka tidak berdiam dalam bumi melainkan sesaat sahaja seperti demikianlah mereka selalu dipalingkan dari kebenaran kejap je Ya, Kejap sangat kejadian kehidupan kita di bumi ini disebabkan satu hari di akhirat bersamaan seribu tahun di bumi. Bagi kalah berapa? Kalau ikutkan uh, umur kita, kalau sekarang dah sampai 40, 50 berapa? Boleh kira tak? Syahir, boleh. Ha, cuba kira. Bagi kalah seribu tahun. Baik. Ini ayat yang pertama yang mengisyaratkan kita masih lagi membicarakan bahawa hidup kita di bumi terlampau kejap. Oleh kerana itu rugilah bagi mereka yang hidup di bumi ini tak boleh kekal di dalam syurga, kekal dalam neraka. Nauzubillah min zalik. Sedangkan neraka itu untuk selama-lamanya. Allah berfirman lagi di dalam surah An-Nazi'at dalam juzuk ke-30 Surah yang ke-79 Ayat yang ke-46 A'udzu billahi minasy syaithanir Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duhaha pada hari mereka melihat hari berbangkit itu mereka merasakan seakan-akan tidak tinggal di dunia melainkan sebentar saja yakni di waktu petang ataupun di waktu duha ya bayangkan mereka dah hidup sampai 100 tahun tetapi mereka merasakan hidup di bumi ini sebentar saja seperti waktu asar nak menuju ke maghrib berapa kalau asar masuk empat setengah, lima setengah, enam setengah, tujuh setengah berbuka puasa. Tiga jam je. Kalau waktu duha, lepas waktu subuh, dalam pukul tujuh 7, 7 suku begitu, lapan suku, sembilan suku, sepuluh suku, sebelas suku, dua belas suku. Satu ya, lebih kurang enam jam. Berarti kejap. Itulah perasaan mereka sewaktu, bukan perasaan mereka, perasaan kita sewaktu kita berada di, di mahsyar. Kemudian di dalam surah Al-Ahqaf Surah yang ke-46 Ayat yang ke-35 Allah menceritakan juga Muka surat 506 Juzuk ke-26 A'udzubillahiminasyaitanirrajim <Sessizuk> فاصبر كما صبر أولو الأزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون Maka bersabarlah kamu seperti orang-orang yang mempunyai keteguhan hati dari kalangan rasul rasul telah bersabar dan janganlah kamu meminta disegerakan azab bagi mereka pada hari mereka melihat azab yang diancamkan kepada mereka mereka merasakan seolah-olah tidak tinggal di dunia melainkan sesaat pada siang hari Inilah suatu pelajaran yang cukup maka tidak dibinasakan melainkan kaum yang fasik. Subhanallah. Bila melihat azab di sini datang pemikiran mereka bahawa ya Allah kita buat kerja di dunia ini dalam tempoh yang sikit je tapi kita kekal dalam neraka untuk selama-lamanya. Ha, itu yang mereka katakan tidak tinggal di dunia melainkan sesaat pada siang hari. Kenapa? Karena merasa kerugiannya mereka berada di dunia merasa rugi disebabkan masih yang sikit menyebabkan mereka kekal dalam neraka tetapi orang yang beriman merasakan keuntungan dalam tempoh yang sikit mereka boleh memiliki syurga yang hebat itu dia perbezaannya kemudian di dalam surah Yunus kita buka semua supaya kita tahu di mana ayat-ayat ini surah Yunus surah yang ke sepuluh Juzuk yang ke-11. Ayat yang ke-45. Muka surat 214. Ayat ke-45. Ayat ke-45. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَنْ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ لَيَتَعَارَفُونَ بَيْنَهُمْ ۖ إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ يَتَعَارَفُونَ بَيْنَهُمْ ۖ Qad khasira alladhina kadzabu bilqa'i illahi wa ma kanu muhtadin Dan ingatlah akan hari yang di waktu itu Allah mengumpulkan mereka mereka merasakan pada hari itu seakan-akan mereka tidak pernah berdiam di dunia kecuali sesaat saja di siang hari Sesaat sahaja di siang hari pada waktu itu mereka saling berkenalan. Sesungguhnya rugilah orang-orang yang mendustakan pertemuan mereka dengan Allah dan mereka tidak mendapat petunjuk, ya. Itu juga lafaz yang sama. Menyesal kerugian kenapa? Hidup dunia yang sebentar. Kemudian dalam surah Al-Mu'minun kita ada lagi dua surah Al-Mu'minun dan surah Isra. Ya, surah Al-Mu'minun Surah yang ke 23 Juzuk ke 18 ayat yang ke 112 muka surat 349 A'udzubillahi minasyaitanirrajim قال كم لبستم قال كم لبستم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبستم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون Allah bertanya berapa tahun kah lamanya kamu tinggal di bumi Mereka menjawab kami tinggal di bumi sehari ataupun setengah hari maka tanyakanlah kepada orang-orang yang menghitung Allah berfirman kamu tidak tinggal di bumi melainkan sebentar saja kalau kamu sesungguhnya orang yang mengetahui Tuan-tuan dan perempuan sebagai peringatan Allah dah mengistiharkan di sini Bagi orang yang mengetahui Orang yang pelajar Dia tahu bahawa dia duduk di bumi ini sementara sahaja Okey La <tik> hawla wa la quwata illa billah Yang menakutkan lepas ayat itu ya Subhanallah Cantik sekali susunan yang Allah susun Dia kata kita ni hidup tak lama Kejap aja Di sisi Allah tak sampai satu hari ataupun tak sampai setengah hari lalu Allah katakan afa hasibantum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un Maka apakah kamu mengira bahawa sesungguhnya kami menciptakan kamu secara main-mainan sahaja? dan bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami. Subhanallah. Ayat ini ayat yang menggerunkan sebenarnya, menakutkan hati kita. Ya. Jangan kita sangka Allah jadikan kita main-main saja. Bukan Allah jadikan kita sebagai khalifah, maka bertanggungjawablah kita. Ya. Baik, ini di antara ayat yang um, yang menceritakan berapa lama kita hidup di, di bumi dan ayat yang terakhir dalam surah Al-Isra. Dalam surah Al-Isra Surah yang ke-17 Juzuk yang ke-15 Ayat 52 Okey jumpa Yawma yadu'ukum fastaji Yawma yadu'ukum fatastajibun bihamdihi watazunnun Watazunnun illa bistum illa qalila Yaitu pada hari dia memanggil kamu Lalu kamu memenuhinya, mematuhinya Sambil memujinya dan kamu mengira bahawa kamu tidak berdiam kecuali sebentar saja ya jadi ayat ini mengisyaratkan kepada kita bagaimanakah kehidupan kita yang sebenar dan bila kita dibangunkan di mahsyar itu di antara yang kita fikirkan kita tak hidup lama rupanya di bumi ini okey maka berlakulah perkara-perkara yang menggerunkan di antaranya perkara yang menggerunkan kita mula melarikan diri kita daripada kaum kerabat kita, adik-beradik kita. Waktu itulah. Ya. Kita cuba melarikan diri kita. Tetapi ada satu perkara yang amat penting kita ketahui bahawa perubahan berlaku pada wajah-wajah kita. Perubahan ini berlaku disebabkan yang pertama iman kita. Ya. Allah berfirman dalam surah Ali Imran Cuba buka surah Ali Imran. Ayat yang ke-106. A'udzu <Sessizuk> billahi minasy syaithanir rajim. Yauma tabyaddu wa taswaddu wujuh minal ladzina aswadat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul 'adzaab fadhuqul 'adzaaba bima kuntum takfurun pada hari yang di waktu itu ada orang yang mukanya putih berseri dan ada pula muka orang orang muka yang hitam Adapun orang yang hitam muram mukanya kepada mereka dikatakan, Kenapa kamu kafir sesudah kamu beriman? Kerana itu rasa kalah azab disebabkan kekafiranmu itu. Okay. Itu dia perubahan yang pertama. Ya, Muka dia bertukar kepada hitam dan putih. Adapun orang yang mukanya putih. Wa ammal ladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun Adapun orang yang putih berseri mukanya maka mereka berada di dalam rahmat Allah yakni syurga mereka kekal di dalamnya untuk selama-lamanya baik jadi ini dia perubahan yang berikutnya yakni Seorang yang beriman bermuka putih dan orang yang tidak beriman bermuka hitam. Nampak bagaimana Allah putihkan, bagaimana Allah hitamkan? Wallahu a'lam. Hanya Allah yang mengetahui. Ya, hanya Allah yang mengetahui. Kita tak tahu bagaimana diputihkan, bagaimana dihitamkan. Tetapi yang kita tahu, teknologi di sisi Allah adalah hebat. Ya, teknologi di sana dia nak putihkan, dia akan putihkan Siapa yang dah dihitamkan Maka dihitamkan Kemudian ditambahkan bagi orang-orang yang diputihkan mukanya Disebabkan kesan wuduk dia Dia seorang ahli solah Maka kesan wuduk itu menyebabkan putihnya muka mereka Ya, Kesan wuduk Orang kafir memang takkan putih Kemudian diputihkan lagi ya, Menjadi cahaya Adalah kesan uban bagi seorang yang tua dalam keadaan beruban maka dia tidak potong ubannya tak buang ubannya ya dia takut malu walaupun sehelai uban orang tua kalau beruban maka jagalah uban tu kecuali kalau dia gunting rambut ke apa itu lain cerita tapi kalau ada uban itu di antara tanda yang baik itu cahaya dia di akhirat kelak janganlah cabut ini tumbuh umur bermasuk 40 tahun dia pergi cabut uban dia dia kata dah nampak tua jangan simpan Uban kita bermula daripada umur 40 tahun. Hijaz berapa umur? Oh, muda lagi. Okay. Beruban tak? Tak. Amai peminat tu. Okay. 40 tahun bermulalah acara dia beruban. Ya. Jadi beruban hendaklah dijaga, disimpan. Ya, jangan dicabut-cabut. Okey, kecuali diletakkan hina ya, dibenarkan oleh oleh syarak maka dia mengeluarkan cahaya kita di di akhirat kelak beruntung bagi orang yang beruban ya baik kemudian apa yang berlaku selepas itu maka di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang gambaran uh, kedudukan kita di mahsyar di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Miqdad lalu dijadikan matahari itu rapat pada hamba-hambanya sehingga keadaan di antara mereka yakni kadar di antara mereka mengikut amalan masing-masing dan jarak yang dikatakan matahari itu adalah satu batu ya satu batu mengikut amalan mereka akan terjadi dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh muslim akan terjadi manusia ketika itu peluh mereka mengikut kadar amalan mereka di dunia keluar peluh ialah matahari dekat oleh kerana tu meminta lindungan arash ar-rahman itu dituntut ya pelindungan arash ar-rahman itu dituntut disebabkan matahari terlalu dekat ada di antara mereka peluhnya sehingga ke buku lali peluh sampai ke buku lali dan ada yang sampai ke lutut dan ada yang sampai ke dagu dan ada di antara sampai di antara mereka sampai ke tengah-tengah mulut yakni Lalu baginda mengisyaratkan dengan tangan ke mulut. Okey. Bagaimana nak praktikal nak tahu macam mana keadaan tu? Kita pergi kolam mandi ke sungai tu, ya. Hat dalam tu sampai kat mulut kita. Maksudnya kalau kita tenganga, ya, dalam tu antara tengah-tengah mulut. Kita ada nafas lagi maksudnya. Dan itulah yang akan diterima oleh hamba-hamba Allah ini tak kira orang kafir ke orang Islam mengikut amalan masing-masing. Dan mereka tidak lemas. Tetapi macam nak lemas. Sehingga kan Rasulullah mengatakan, kalaulah mereka itu makhluk yang tidak kekal, nescaya mereka akan hilang dan hancur. Kalaulah mereka ini makhluk yang macam kita sekarang ni dah lama dah mati. Tapi tak Allah biarkan kerana lepas ni azab yang berikutnya akan datang datang datang. Tuan-tuan dan puan minta lindung kepada Allah dengan fitnah mahsyar. Ya, fitnatul hari kiamat ini. Oleh kerana tu al-i'dad persediaan bergantung kepada kita hari ini. Kalau kita tahu bahawa perjalanan keadaan akhirat begitu dahsyat, kita masih lagi tak bersedia, naudzubillah min zalik. Paling kurang bulan Ramadan ni, ya, kita mengharapkan Allah hapuskan dosa kita. Rugilah seorang itu telah habis bulan Ramadan, dosanya tidak diampunkan oleh Allah. Ya, Rasulullah mengatakan rugi bagi mereka yang tidak mendapat pengampunan Allah pada bulan Ramadan. Baik, Kemudian di antaranya perkara-perkara yang berlaku berlakulah pertengkaran di antara golongan lemah dan golongan yang bongkak. Yaitu berlaku pertengkaran antara orang kafir dan sahabat-sahabatnya syaitan. Petugas-tugasnya dan melaknati mereka satu sama lain. Orang-orang zalim akan menggigit tangan mereka disebabkan sesalan dan berkata, "Wahai diriku yang malang, alangkah baik jika kamu tidak mengambil dia sebagai teman atau sebagai rakan." Okay. dan mereka bercita-cita andainya mereka dapat mengikut Rasulullah pada hari itu di mana Rasulullah bersama umatnya, sahabatnya dan orang-orang yang mencintainya. Maksudnya berkaitan dengan surah Al-Furqan yang mana orang-orang yang berdosa menyesal mengambil si fulan sebagai kawan dia. Subhanallah penyesalan. Dia menyesal. Dia menyesal siapa saja kawan-kawan yang menyesatkan dia, dia menyesal. Na'udzubillah min zalik. Kita minta lindung kepada Allah daripada sahabat-sahabat yang tidak baik. Kemudian Allah menceritakan apa yang berlaku di sana dalam surah, kita ambil yang pertama surah Abasa wa tawalla. Dalam juzuk yang ke-30. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Surah Abasa. Surah yang ke- 70-80 Surah yang ke-80 Ayat yang kita ambil Ayat yang ke-33 Fa'idha ja'atis sakhwa Yawma yafirul mar'u min akhih Wa ummihi wa abih Wa sahibatihi wa banih لكل مرء منهم يومئذ شأن يغني dan apabila datang suara yang memekakkan yakni tiupan sangkakala yang kedua pada hari ketika manusia lari dari saudaranya lari dari ibu dan bapanya lari dari isteri dan anak-anaknya setiap orang dari mereka pada hari itu mempunyai Urusan yang cukup menyebukkan, Okey. Berlaku lari antara orang yang dia sayang. Subhanallah. Ya tuan-tuan dan perempuan. Apa arti sayang dah macam itu. Ya. Okey. Kemudian dalam surah Al-Ma'arij. Surah yang ke-69. Ya. Yang kita pun pernah baca dah banyak kali. Ya. Ayat yang ke-8 kita ambil. Yaumatakunus sama'u kalmuhl. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا Pada hari ketika langit menjadi seperti luluhan perak dan gunung ganang menjadi seperti bulu yang berterbangan dan tidak ada seorang teman karib pun menanya temannya Yubassarunhum yawaddu almujrimu law yaftadi min azabi yawmi idzin bibani Sedangkan mereka saling melihat orang kafir ingin sekiranya dia dapat menebuskan dirinya dari azab hari itu dengan anak-anaknya Ayat ni mengatakan kita nampak kawan kita kita buat tak peduli Ya tak peduli sedangkan kita rapat di muka bumi kerana apa? Tak peduli takut dikaitkan. Lepas tu apa dia? Orang kafir pada ketika itu orang yang berdosa pada kita ketika itu mengharapkan ya dia dapat menebuskan diri dia menyelamatkan diri dengan anak-anaknya. Yang ni anak-anak sebagai tebusan. Subhanallah. Tuan-tuan dan puan-puan, anak yang kita sayang nak ditebuskan di akhirat. Di bumi kita tak nak tebuskan dia. Ya Allah, Ya, kalau kita lihat balik di bumi orang sanggup bagi berjuta untuk bebaskan anak kita yang kena collet. Nauzubillah. Sanggup. Tetapi bila di akhirat dia sanggup serahkan anak dia yang sayang dia sayang untuk tebuskan diri dia pula. Nauzubillah. Jahat. Ya, waktu itu manusia ini akan menjadi jahat. Dia nak tebus anak dia, ya Allah ambil anak aku, ya bebaskan aku boleh. Tak cukup. Wasahibatihi wa akhi dan isrinya dan adik beradiknya ya Allah ambillah isteri aku untuk bebaskan dirinya jadi tadi anak ni ambil isteri kalau satu isteri dua tiga empat ambil semua bebaskan aku dan saudaranya adik beradiknya lelaki ataupun perempuan ya Allah bebaskan aku subhanallah dahsyat ya Tuan-tuan dan perempuan, dahsyat sekali permintaan kita agar kita dibebaskan. Wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an summa yunji dan kaum kerabat yang melindunginya di dunia dahulu dan orang-orang di atas bumi seluruhnya Kemudian mengharapkan tebusan itu dapat menyelamatkannya dengan hati kata lain. Ya Allah ambillah semua manusia di bumi ini. Ya bebaskan aku seorang. Pengkhianatan yang paling besar berlaku di waktu itu kita sebagai manusia. Oleh kerana itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah membicarakan persoalan kehidupan di akhirat adalah lain daripada yang lain hanya memerlukan persiapan kita di muka bumi bagaimana persiapan kita kita akan mengambil hasilnya di akhirat kelak apa yang penting ikhlaskan diri kita termasuk dalam siri menuntut ilmu dan minta Allah tetapkan diri kita dalam iman yang ber, cara beriman para rasulullah dan para sahabat dan yang paling penting Allah istiqamahkan kita dalam dalam keadaan mengikut sunnah rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya beramal dengan apa yang kita dapat daripada ilmu yang tepat ini Mudah-mudahan Allah bagikan kita syurga semua dengan mudah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab. Kita berhenti di sini. Aku qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.